Cici, tidur macam gitu. Ikut gerak-gerak. Sakura. Tadi balik kata katil. Langgar sikit pun nak marah ke? Kita yang penat, Sakura yang macam over penat. Marah. Yes, how you feel? Okay. Dah pakai baju belum? Dah. Okay. Apa okay? How your 14th birthday celebration? Okay. Celebrate. Cepat. Celebrate. Macam biasa lah. Tapi orang semua dah kerja, yes. Tak ada apa-apa. Main kaki spin. Cute ni cikgu ya, tidak cikgu. I'm so tired. Takkan aku nak kejut dia. Kalau keluar lambat, anjing kata katil. We have guest today. Nama dia Sido. Cin depan dia. I think I want to watch some of the chicken pun. 4:17 pagi. Tepat pukul 2 pagi. Oops. Sebab tak jatuh. I'm lapar. Saya masak Maggi. Aku tak sihat, aku lebam. Cuba batuk. Sebab besok cuti. Sampai sakit, tiba-tiba nak join juga demam. Bukan jauh dia sebudak. Asu nak kena turun, duduk tengok awak, belai awak. Asu sakit-sakit awak bully Asu eh. Maggie tu siap. Apa ini? Aku lupa nak kasih kakak kunci. Aku dah tunggu dia. Ya Allah tak larat sebenarnya jadi tau. Tapi lapar je pasal. Nanti semua terplanting. Try. Testing bapa Ryan. I'm not. Tak ada busuk. Yes. Kita temasin pula. Is it okay? It's okay. No? No. I try a new flavor, lavender. Selalu aku beli yang green tea tu, so hari ni aku try lavender sebab yang green tea tu dah habis. Kan beli flavor yang green tea. Ya, yes, sekejap. Baru pukul berapa awak nak make food? Alang-alang aku cuti. Luar pergi cari shampoo semua. Lepas tu, I'll buy this one. I want to try this one. Harap-harap sedap lah. So, this one is for my ubat batuk. Eh, Sino, dengan benda ni, packaging ni dengan awak sama colour lah, Sino. Si same. Dan susu ya, dan so aku akan rembat susu dia untuk buat. Then this one is shampoo untuk Didi dengan Pak Tam ni. Kalau shampoo buat sale, huh, nangis lah. Lepas tu, few things of Pak Tam punya. Oh, sorry darling. And This one benda baru. Macam best, so aku try. And two Panadols, one for me, one for mom. Tada, aku nak kemas ni sebenarnya. Cuba tak kemas lagi. Hubur huru-hara badan. Sekejapan tadi rasa mabuk. Oh. I want to try this one. I just try. Tapi aku rasa macam ada something wrong. Kita akan figure out apa yang masalah dia. Haha, I bully you, yes. Huyo, seksi je, be tidur. Be. Be, why you so sexy? What? Dah cepat, Ayas. Kau tak nak main battle royal. Yes. Hello. I want to play Battle Royale. Sakura?
So cerita, hari ni Sakura buat perangai apa? Dia memang ada dengki lah so. Telur terbakar. Telur terbakar kan? Ha, mama masak. Aku dah kacau. Pergi taruh tail dekat api. Cepatlah. Show us your tail. Bukan jilat badan. Cepatlah. Tisu payung show ada. Macam-macam hal. Pinjam Miko. So basically this is dia punya ekor yang terbakar. Mam dah suruh dia ke tepi, dia sibuk lagi. Tengok, dia tak nak tunjuk tau. Mam bulu dengan tak sikat. Ha, kaki. Aku dah. Show me your tail. Sakura, I want to see. Tengok ada jilat ikut dia. Sakura. Heh. Cukup ya. Show me your tail. Dalam bilik asu berserak. Nampak yang tak sepatutnya. Takkanlah asu nak rekod macam itu. Payut. Wey. Don't jilat. Dia jilat jari asu. Asu pakai lotion. Kang aljut nanti. Sedap eh. Bau dia sedap. This is the lotion Sakura. Yang Sakura suka. Apa? Avocado. Berries. Orange. Ni. Ha. Sila laki si cek. Sedapnya. Tak bulu dengan tak sikat. You know, I already found satu gumpal dekat dia punya buntut dia. Ini adalah dia interested dengan benda lain. Oh, ekor makin lama. Geram. Alah, baru nak ambil gambar ekor.